Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Raisul Jalsah Fadilatul Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz Al-Muwaqqar, uhayyikum ya Fadilatul Allamah Al-Habib tahiyyatan 'atirah fi biladina Malaysia بين أبنائكم ومحبيكم ونتمنى لكم الإقامة الموفقة إن شاء الله. وزيارتكم يا فضيلة الحبيب المبجل وإن كانت خاطفة من حيث أيامها وشكلياتها ولكنها في الحقيقة مفعمة ومؤثرة min haitsu tawjihatiha wa thimariha, wa syukran lakum ya fadilatul allamatul habib. Cakap Arab sikitlah bahasa Habib, tak boleh cakap Melayu. Tuan-tuan faham tak saya cakap Ustaz ni? Buat angguk-angguk bila. Para habaib sekalian, pertama sekali saya mengucap ribuan terima kasih kepada Jawatan Kuasa yang menganjurkan majlis pada malam ini, yang sudi menjemput insan yang kerdil ini untuk duduk bersama dengan Al-Alimul Allamah. Pada mulanya saya tidak sanggup untuk datang, untuk nak duduk di sini, lebih-lebih lagi nak bercakap di depan Habib. Tapi oleh kerana ilhah dituntut sangat oleh teman-teman kita, saya datang jugalah untuk menghormati Habib, memberikan sedikit simpati saya dengan kehadiran ulama daripada Yaman ini, untuk bertemu dengan anak-anak, bertemu dengan saudara-saudari, malah bertemu dengan kita semua insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bercakap tentang Islam sebagai rahmatan lil alamin. Perkara ini siapa pun tak akan tolak, kecuali orang yang bukan Islam, kecuali orang yang tidak senang dengan Islam, kecuali orang yang tidak berasa tenang dan boleh menerima hukum-hukum Allah yang telah pun disebut, yang telah pun diputuskan sejak azali lagi. Oleh sebab itu saya rasa kita sebagai orang Islam kena betul-betul faham bahawa Islam adalah agama rahmatan lil alamin. Allah sendiri berfirman dalam hadis qudsi, rahmati sabaqat ghadabi, rahmat aku melintas lebih dulu daripada kemurkaanku. Allah kalau dia nak marah kat kita, rahmat dia, kasih sayang dia itu akan datang memeluk kita lebih dahulu daripada marah dia. Itu maknanya rahmati sabaqat ghadabi. Kalau dia nak marah kat kita sebab kita buat maksiat, melanggar hukum Tuhan, tetapi apabila kita bertaubat kepadanya, maka rahmat Allah cepat-cepat datang memeluk kita, tuan-tuan. Muslimin muslimat, itu Allah sendiri telah berfirman dalam hadis qudsi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri telah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang berbunyi,
Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Surah Ali Imran ayat 159. Allah berfirman, maka dengan rahmat Allah lah wahai Muhammad, dengan rahmat yang Allah beri kepada kamu hai Muhammad, kamu hidup dipayungi oleh rahmat Allah. Kamu sudah bersikap lintalahum, kamu sudah bersikap berlemah lembut dengan mereka. Nabi Muhammad tidak pernah berkeras. Walaupun ketika dia membuka Makkah, Fathi Makkah pada tahun 8 Hijrah, Nabi Muhammad telah berkata kepada orang-orang yang mengusir dia terbit daripada Makkah berhijrah. Nabi Muhammad berkata, "Idhabu fa antumut tulaqa." Pergilah kamu balik ke rumah kamu masing-masing. Kamu aku bebaskan, aku tidak bertindak terhadap kamu. Ini rahmat Rasulullah. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sesungguhnya dengan rahmat Allah lah engkau dapat bersikap lemah lembut dengan mereka wahai Muhammad. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau kamu bersikap keras, bersikap kasar, hati keras, maka sudah tentu mereka akan lari meninggalkan kamu. Tapi oleh sebab kamu bersikap lembut, bersikap rahmah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Karena bersifat lembut, lemah lembut, maka mereka bertaut kepada kamu, mereka sayang kepada kamu. Anas bin Nadr sanggup mati di peperangan Uhud karena mereka telah membuat fitnah, kata Rasulullah mati. Anas bin Nadr, bapa saudara kepada Anas bin Malik, telah berkata, kalau Muhammad Rasulullah sudah mati, apa guna lagi aku hidup? Aku akan berperang terus menuntut bela tak atas kematian Muhammad. Akhirnya dia gugur sebagai syuhada di medan peperangan Uhud, tuan-tuan. Ini lembutnya hati Muhammad sampai mereka dapat berpaut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq ketika hijrah nak turun dalam gua, Rasulullah dengan dia berada di pintu gua. Apa Sayyidina Abu Bakar kata? Ya Rasulullah, makanaka ya Rasulullah hatta astabri al-ghar. Ya Rasulullah, jangan turun lagi, nanti saya nak pergi cek dulu dalam gua ni, ada kala ke, ada lipan ke, ada ular ke, ada apa. Begitu sekali tuan-tuan sayangnya para sahabat pada Rasulullah, karena Rasulullah bersikap dengan mereka itu rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dalam ayat ini Allah menyatakan, kalau kita nak meneruskan rahmat ini boleh diabadikan dalam hidup kita, Allah mengarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan satu arahan. Apa kata Allah? Fa'fu anhum. Hei Muhammad, kamu kena berlembut dengan pengikut kamu. Fa'fu anhum, kamu kena selalu memaaf kesalahan mereka. Lembutnya Nabi Muhammad sanggup memaaf kesalahan mereka. Wastaghfir lahum, dan kamu hendaklah selalu minta ampun kepada mereka. Minta ampun kepada Allah supaya Allah mengampun dosa mereka. Wasyawirhum fil amr, dan hendaklah kamu bermesyuarat dalam urusan-urusan keduniaan mereka supaya keputusannya diambil secara kolektif dan secara berjamaah. Kemudian yang keempat, Allah berfirman, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau nak sikap rahmatan lil alamin ini akan terus berada dan bertapak dalam masyarakat, kata Allah, wasyawirhum fil amr fa idza azamta, apabila kamu sudah berazam membuat keputusan, fatawakkal 'ala Allah, maka hendaklah kamu menyerah untuk menjayakan apa yang kamu buat keputusan itu dengan kepada Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin, karena Allah amat kasih kepada orang yang sentiasa bertawakal kepada Allah.
Tuan-tuan dan puan-puan, sikap rahmatan lil alamin inilah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dia berhijrah ke Madinah. Marilah sama-sama kita membaca ayat Allah dalam suratul Hasyr, ayat yang Allah memuji orang-orang Ansar yang berada di Madinah, bagaimana mereka berkasih dan bersayang, bagaimana mereka ini mempunyai rahmatan lil alamin. Allah memuji mereka dalam suratul Hasyr ayat 9 dengan firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim. Mereka-mereka yang sudah berada di Madinah dan mereka-mereka yang sudah beriman menunggu kedatangan Nabi Muhammad ke negara mereka, ke negeri mereka. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Mereka ini kasih dan sayang kepada orang yang berhijrah kepada mereka. Orang Ansar menyambut orang-orang Muhajirin dengan perasaan rahmat, kasih dan sayang. Dipuji oleh Allah dalam Quran, baca sampai hari kiamat. Yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Dan mereka tidak ada rasa nak ambil balik apa yang mereka sudah bagi kepada orang Muhajirin. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana alamin. Inilah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dia berhijrah ke Madinah. Marilah sama-sama kita membaca ayat Allah dalam suratul Hasyr, ayat yang Allah memuji orang-orang Ansar yang berada di Madinah, bagaimana mereka berkasih dan bersayang, bagaimana mereka ini mempunyai rahmatan lil alamin. Allah memuji mereka dalam suratul Hasyr ayat 9 dengan firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim. Mereka-mereka yang sudah berada di Madinah dan mereka-mereka yang sudah beriman menunggu kedatangan Nabi Muhammad ke negara mereka, ke negeri mereka. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Mereka ini kasih dan sayang kepada orang yang berhijrah kepada mereka. Orang Ansar menyambut orang-orang Muhajirin dengan perasaan rahmat, kasih dan sayang. Dipuji oleh Allah dalam Quran, dibaca sampai hari kiamat. Yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Dan mereka tidak ada rasa nak ambil balik apa yang mereka sudah bagi kepada orang Muhajirin. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Dan mereka memberi keutamaan kepada orang Muhajirin perkara-perkara yang mereka perlukan, walaupun mereka sendiri memerlukan benda-benda itu. Wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Orang-orang yang dapat mengawal perasaan kedikut dan bakhilnya, orang-orang ini yang berjaya. Tuan-tuan dan puan-puan, begitulah rahmatan lil alamin yang dapat dicernakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dapat diabadikan oleh sejarah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok bagaimana Sayyidina Ummu Salamah dengan Abi Salamah, Ummu Salamah dengan anaknya ketika hijrah, mereka telah mengamalkan sikap rahmatan lil alamin walaupun bermacam-macam peristiwa dan bermacam-macam bencana dan juga halangan-halangan yang mereka temui. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian, Al-Quran sendiri, Allah sendiri bersifat rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad sendiri diutuskan oleh rahmatan lil alamin. Allah sendiri menyebut rahmati sabaqat ghadabi, dan Allah sendiri menyebut dalam hadis qudsi yang kita baca selalu, tuan-tuan, inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Aku sendiri, kata Allah, mengambil keputusan tak akan buat zalim kat kamu. Maknanya aku akan rahmat kamu, akan kasih kat kamu. Aku tak akan buat zalim kat kamu.
melakukan saling tidak ada rahmat kasih sayang antara kamu itu suatu benda yang haram antara kamu. Oleh itu fala tazalamu, jangan kamu menzalimi antara satu sama lain, sebaliknya kamu kena bersayang kasih antara satu sama lain. Iza zabahtum fa ahsinu dzibha wa idza qataltum fa ahsinu qitla. Inilah rahmatan yang telah dibawa oleh Islam kepada kita. Al-Quran sendiri tuan-tuan, dalam surat Al-Isra Allah berfirman, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kami turunkan daripada Al-Quran itu, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, ayat-ayat yang boleh bagi penawar kepada jiwa kamu, kepada badan kamu, wa rahmatan lil mu'minin, dan menjadi rahmat. Al-Quran itu menjadi rahmat kepada orang mukmin. Wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Orang-orang yang zalim yang tidak mau ikut Quran itulah mereka akan bertambah rugi dengan turunnya Al-Quranul Karim. Al-Quran sendiri tuan-tuan, turun Al-Quran membawa rahmat kepada kita. Cuma tuan-tuan saya sebut sini, apa tugas kita dengan Quran? Kalau Quran datang membawa rahmat ke kita, tapi kalau kita tidak menerima Quran dengan cara yang paling yang Allah suka, mana mungkin Quran boleh membawa rahmat kepada kita? Kita sebut rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, tapi kita tidak melakukan sesuatu yang boleh mengundang rahmat Allah melalui Quran kepada kita. Pertama sekali tuan-tuan, kita dengan Quran kena beriman dengan Al-Quran. Apa yang ada dalam Quran itulah yang sebenarnya. Apa yang hukum adalah Quran, itulah hukum yang seelok-eloknya. Kena beriman. Kalau kita beriman Al-Quran itu kitab la ya'tihil batil min baini yadayhi wa la min khalfihi, dan kita kena beriman bahwa Al-Quran itu syahr Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kita kena beriman bahawa Al-Quran itu kitab yang suci yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Kandungannya semuanya betul, semuanya elok, semuanya mencabar masa dan zaman. Itu saja. Yang kedua, tugas kita dengan Quran. Kalau kita nak Quran itu dari rahmatan lil alamin, nombor dua kena buat apa tuan-tuan? Kena rajin dan belajar baca Quran bagi betul. Al-Imam Al-Nawawi sebut dalam kitab Al-Azkar, ramai orang baca Fatihah tak betul. Pasal apa? Katanya dalam Fatihah itu ada 14 tasydid. Ada orang baca tasydid 12 saja, 2 lagi tak ada. Bayangkan kalau kita tinggal tasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 2 tasydid tak ada, 14 tinggal 12. Lagu mana sembahyang kita boleh bawa rahmatan lil alamin, baca Quran pun tak betul. 14 satu. Kita mazhab Imam Syafi'i, bismillahirrahmanirrahim satu ayat. Di situ sudah ada 3 satu. Alhamdulillahirabbil alamin ada 2 satu. Ar-Rahmanir Rahim ada 2 satu. Maliki yaumiddin semua campur-campur semua ada 14. Tugas kita yang kedua dengan Quran rahmatan lil alamin itu kena belajar baca begitu ini. Jangan baca bagi salah. Wal akhdh bit tajwid hakmun. Masalah cukup lah. Yang ketiga, kita ingat semalam ini. Yang ketiga, kena cuba memahami makna Al-Quran. Jangan baca saja. Saya mengajak tempat saya 29 tahun baru habis khatam Quran sekali. 30 juz, 29 tahun. Tapi alhamdulillah saya mengajak 1 minggu 7 ayat 29 tahun khatam sekali. Kena tahu makna Al-Quran. Ni baca
Ara'aital ladzi yukadzibu biddin pun tak faham makna. Ini tugas kita yang ketiga, kena faham makna-makna Al-Quran. Tugas kita yang keempat, kita kena beramal dengan kandungan Quran. Jangan kita syak wa sangka hukum dalam Quran itulah hukum Allah. La yaqbalu nasq wa tabdil. Dan yang kelima kita dengan Quran, tuan-tuan, kena ajak orang lain sama supaya mencintai Quran, membaca Quran, menghafaz Quran, mengamal Quran dalam kehidupan kita. Ini tugas kita, baru Quran itu boleh jadi rahmatan lil alamin, tuan-tuan. Nombor satu, ulang balik, kena percaya dan beriman dengan Quran, kitab yang benar datang dari Allah. Yang kedua, kita kena baca Quran dan belajar baca Quran bagi betul. Yang ketiga, kena faham makna Al-Quran, tak banyak pun, tak semua pun, sikit-sikit. Yang ketiga, kita kena beramal dengan isi kandungan Quran. Dan yang kelimanya, kita kena ajak orang lain, kempen orang lain, paut orang lain semua. Marilah kita mengamalkan Quran, membaca Al-Quran. Kalau ini boleh kita buat, Al-Quran benar-benar akan membawa rahmat kepada kita, hidup kita dan mati kita. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.